nak tanya lah, berapa total cost untuk abang modify motor sampai jadi macam ni lah? Okay. Dari mula start saya beli Y15 ni sampai sekarang lah, anggaran lebih kurang dalam 50K lah. Oh, dah 50K lah? Oh, serius lah? Haa, serius. Assalamualaikum guys and welcome to my YouTube channel. Okay, anda bersama dengan saya, Nik Rahizal. Thank you kepada semua yang dah subscribe dan thank you juga kepada semua yang dah support YouTube channel saya selama ni. Okay, minggu lepas kita dah review pasal motor Honda ES5 Fi yang modified adalah bangsawan tu. Tapi saya lupa nak beritahu ke hangpa tau. Owner motor tu dia ada dua biji motor. So, satu yang ES5 tu lah. Satu lagi adalah motor Y-Suku. Okay, jadi kepada hangpa yang mana belum tengok lagi motor ES5 tu, hangpa boleh tengok dulu. Jadi dalam episod kali ni kita akan review motor dia yang kedua, iaitu Yamaha Y15ZR atau Y-Suku. Okey, jadi tanpa buang masa, jom. Boleh tolong perkenalkan diri sikit abang? Okay, assalamualaikum. Nama saya Hamdan B. Harun, berumur 35 tahun, tinggal di Pematampau, Pulau Pinang. Okay bang, abang boleh tolong explain sikit tak dekat penonton apa yang abang dah modify dekat motor ni? Okay, yang pertama saya dah tukar fast rotor domino. Fast rotor domino. Okay, okay. Yang kedua pump clutch hydraulic. Clutch hydraulic. Okay. Botol ni Brembo lah. Ya. Okay. Lepas tu saya dah tukar koso untuk voltmeter dengan temperature. Okay. Meter koso. Oh, suhu dengan bateri lah. Ya, dia boleh sekali charge dengan telefon. Oh, dia ada port tu lah. Okay. Patut lah bambu bakui sebelah ni lah. Senang lah nak tengok phone, apa, tengok map ke apa kan. Okay, lepas tu kita tengok bahagian depan. Okay. Oh, lampu lah. Lampu Magic Boy. Magic Boy. Kalau mana bang? Dia boleh adjust, dia ada button. Ada remote, ada remote dah, remote control dah. Okey. Oh, dia ada remote control. Ya. So ikutlah kita nak set color apa semua boleh Semua boleh. So macam ni abang set auto kot? Auto. Oh, yang ni kalau malam-malam ni cuna. Okey, berapa harga lampu ni? RM280. Oh, okey. Ada waranti eh? Ada warranty 1 tahun. Oh, stone lah warranty. Okay. Okay, lepas tu kita tengok bahagian depan ni. Sini yang padat ni. Okay, first kali kita tengok brake caliper. Okay, brake caliper Brembo M3 copy. M3 copy Yang ori pun ada. Ori kita simpan. Oh, ori ada. Untuk event apa-apa baru kita pasang. Okay. Takut ni kot bang, takut hilang kan? Tu lah, ni bahaya lah ni Okey, lepas tu fork. Fork ori. Tapi design ni buat lay lah. Okey. Lepas tu disc RCB.
This, oh this racing bike lah. Ha, ya. Okay. Oh, lepas tu tengok dia punya batang fork ni color lain eh. Ha, ya, saya dah tukar pakai O-link punya. Oh, sekali dengan spring yang boleh adjust punya. Hmm. Boleh adjust kerah dan lembut. Oh, adjustable lah. Ha, ya. Batang fork tu berapa harga? Siap pasang lebih kurang dalam RM180. RM180? Oh. Oh, tapi puas hati lah bang. Ha, ya. Boleh adjust kan? Ha, ya, dia boleh adjust. Hmm. Okey, lepas tu rim. Rim RCB FG510. Oh, racing boy eh? Ha, ya. FG510. Apa ni yang tu lah, forged rim lah? Ha, yang forged rim. Okey. Memang untuk wine ya? Ha, ya. Okey, lepas tu kita main bahagian tengah sikit. Ah, tu dia sini yang mahal ni. Okey, dry clutch. Ah, dia ke Comstar. Comstar. Uish, lawa ni. Yang tu yang mahal tu lah, dia punya bunyi loceng tu. Ya. Okey, berapa harga dry clutch ni? Masa saya beli RM 1400. 1400. Oh, okey. Beli kat mana? Pemoto. Poh motor lah. Ha. Oh, kebanyakannya memang semua beli kat poh motor lah. Okey. Ui, lawa ni. Sedap lah pakai? Sedap lah. Sedap lah. Ha. Dia lebih pick up lah. Ha. Okey. Lepas tu... Okey, footrest ni? Footrest Ego. Ego lah? Ha. Okey. Lepas tu, okey, botol untuk brake belakang lah. Ha, ya. Okey, lepas tu kita tengok exhaust. Exhaust Kadina. Exhaust Kadina. Ha, ya. Ui, dia punya belakang dalam dia kosong lah. Ha, ya. Cutting standard tapi dalam kosong. Ha, ya. Okey, lepas tu kita tengok brake caliper belakang. Brake belakang pun sama gak, M3 copy. Brembo M3 ya, copy ya. Ha, ya. Ha, ada event baru pasang lah. Ha, ya. Okey. Dis belakang. Di belakang standard. Standard. Ha. Ah, okey. Ori ni. Lepas tu kita tengok seat. Oh, seat king drag eh? Ya, yeah, seat king drag carbon. Carbon. Oh, beli-beli memang dah siap design carbon ada kan? Siap dia ni. Yang terbarunya, kalau yang lamanya logo besar. Ah, betul. Oh, so di, yang ni ke yang latest ni lah? Ya, yeah, yang latest ni. Okay, berapa harga seat ni pula? RM140. RM140? Ha. Oh, okay. Okay, lepas tu kita tengok lampu belakang. Ui, lawa. Ui. Oh, bila bagi signal dia jadi macam ni lah. Ha, ya. Yang ni orang panggil lampu apa ma? TST. TST. Okey. Lampu ni pula berapa harga? RM180. RM180. Ui. Mericik juga lah. Oh, dia ada mood dia lah. Ha, ya. Okey, seterusnya kita tengok kat bahagian sini. Okey, mula-mula kita tengok rim dulu lah. Okey, rim RCB FG505. FG505? Ha. Okey. Oh, racing boy merah. Okey. Lepas tu, kita tengok... Oh, ni sprocket ni memang colour macam ni eh? Ha, ya, dari Espada. Espada. Oh. Dia ada merah, pink dan chrome. Ah, okey. Lepas tu, okey, swing arm. Swing arm, Aji Racing. Racing. Dan ni banyak swing arm pattern macam ni eh? Ha, ya, ada macam Hypertech, Magic Boy, Techno. Tapi beza brand je kot eh? Ha, ya. Okey, lepas tu kita tengok okey. Carbon mono king drag. King drag. Okey, mono shock ni racing boy bang. Ha, ya, racing boy eh. Apa model apa tu? S2. S2. Okey. Okey, lepas tu okey, last sekali kita tengok design lah. Okey, design ni lain macam ah. Ya, design Ultraman. Ultraman. Ah, okey, dari MHK Dot. Ah, okey. Oh, tapi Ultraman ni custom ah. Custom ah. Saya buat lane pada orang lane lah. Sebab yang betul-betul orinya dia merah silver. Ah, betul. Lah saya buat custom lane pada orang lane sikit. Ah, abang pilih color ni ah. Ah, ya. Okey, tu dia hitam, orange, silver. Okey, so abang beli ni dekat dalam Facebook kan? Ah ya, MHK Dot. Ah, okey. Orang Johor. Oh, daripada Johor. Ha. Ah, okey, berapa harga cover set ni termasuk postage? RM850. Oh, 850 ah. Ha, ya. Ah. Berapa lama tempoh untuk dia siap tu?
lebih kurang dalam 3 minggu. 3 minggu lah. Okey. Tapi so far puas hati lah. Ya, puas hati lah. Okey bang, abang dah buat motor ni, aksesori semua abang beli kat mana? Okey, kat 100% lah. 100% dari Poh motor. Oh, semua daripada Poh motor lah? Ya. Okey. Oh, sana kena jual banyak aksesori lah? Ya. Custom-custom pun boleh buat kat bang? Boleh. Oh, boleh kat lah. Okey. Okey, so nak tanya lah, berapa total cost untuk abang modify motor sampai jadi macam ni lah? Okey. Dari mula start saya beli Y15 ni sampai sekarang lah, anggaran lebih kurang dalam 50K lah. Oh, dah 50K lah? Oh, serius lah? Haa, serius lah. Okey. So, okay, abang buat slow-slow lah? Haa, slow-slow. Tapi memang nampak padu lah. Tengok daripada luar pun dah nampak, okay, orang kata level-level bangsawan lah ni. Okey, so 50K tu untuk aksesori je ke ataupun termasuk enjin? Haa, termasuk sekali lah. Oh, semua sekali lah, total lah. Okey, so sebelum kita stop video ni lah, abang ada apa-apa pesanan tak nak beritahu dekat penonton kat luar ni? Okey, ada. Siapa-siapa yang berminat dengan barang-barang aksesori Y15, boleh kontak saya di Facebook ataupun melalui WhatsApp 012-960-9197. Okey. Okey, Facebook nama apa lah? Hamdan bin Harun. Hamdan bin Harun. Okey, nombor WhatsApp tadi? Nombor WhatsApp 012-960-9197. Alright. So apa-apa kalau depa boleh contact abang ah. Ya. Okey bang, asalnya sampai sini je video kita pada hari ini. Thank you lah sudi support YouTube channel saya sampai review 2 biji motor bang. Ya. Okey, thank you. So insya-Allah kita jumpa lagi ya next time. Okey, take care bang. Okey. Alright. Assalamualaikum. Assalamualaikum.